Ramona yang berkahwin dengan seorang warga Palestin, Rami Al-Ashkar itu melahirkan bayinya seberat 3 kg di Hospital Columbia setapak pada 7 Disember 2018. Unik, itulah yang mampu dikatakan apabila nama puteri tunggalnya Ivana Al-Ashkar. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Pelakon Ramona Zamzam mengakui anak sulungnya Ivana Al-Ashkar tidak diajar untuk berkomunikasi dalam bahasa Melayu dalam kehidupan seharian. Pasangan ibu dan bapa ini memilih bahasa Inggeris sebagai bahasa utama untuk puterinya. Menurut Ramona, keputusan itu dibuat selepas mendapat saranan daripada doktor untuk menggunakan satu pilihan bahasa sahaja yang sama digunakan bersama suaminya yang merupakan warga Palestin. Menurut Ramona, biarpun anaknya diajar bertutur dalam bahasa Inggeris, dia yakin satu hari nanti Ivana akan tetap dapat menguasai pertuturan dalam bahasa Melayu. Buat yang masih ingat kemunculan pelakon Ramona Zamzam melalui sebuah rancangan lawak sepatu reunion live, pastinya tahu sifat mudah terhibur yang dimilikinya. Biarpun begitu, nampaknya sifat mudah terhiburnya itu juga menerima banyak soalan tentang anaknya pula apabila adakah Ivana Al-Ashkar juga sepertinya. Sebuah posting yang menunjukkan anaknya sedang asyik ketawa meraih perhatian mata-mata netizen yang tergamam. Dengan kecomelan si cilik, malahan dalam masa yang sama, lesung pipik yang dimiliki puteri selebriti ini juga mengundang orang ramai. Cai menyaksikan telatahnya dalam perkongsian terbabit dengan ditinggalkan ratusan komen. Belum tahu kan? Jom kita usha sikit. Rose Ramona Khadira binti Muhammad Zamzam dilahirkan pada 25 Jun 1990 merupakan seorang pelakon dan model wanita Malaysia. Beliau merupakan bekas peserta debut remaja 2009-2010 dan terkenal menerusi peranan di televisyen dan filem. Beliau memulakan kerjaya awal sebagai model pada 2002 dan kemudiannya memulakan kerjaya lakonan pada 2006 ketika berusia 14 tahun dan mula dikenali sewaktu berlakon dalam filem Castello yang ditayangkan pada 2006. Ramona berdarah peranakan Melayu, Pakistan, Jerman dan Thailand, dilahirkan di Bukit Mertajam, Pulau Pinang dan membesar di Ipoh, Perak. Beliau merupakan anak sulung daripada dua beradik. Ketika berusia 4 tahun, Ramona pernah bersekolah di sekolah Cina. Ramona berkelulusan dalam bidang perniagaan di Kolej Segi. Beliau berkahwin dengan seorang warga Palestin, Rami Al-Ashkar pada 1 Mei 2015. Hasil perkongsian hidupnya dengan Al-Ashkar, beliau dikurniakan anak perempuan bernama Ivana Al-Ashkar. Pasangan ini membahagikan masa mereka antara Kuala Lumpur, Malaysia dan tebing barat Palestin. Dah habis. Tunggu dulu, korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. Video Datin Sofia Jane yang tak dimamah usia tu sampaikan ada yang cemburu dah hampir 50,000 views. So korang jangan lupa tonton dan tambahkan views ya.